السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى اللهم بك اصبحنا بك امسينا وبك نحيا وبك نموت واليك النشور يا حي قيوم رحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اللهم اجعلنا ممن صام رمضان وقام ايمانا واحتسابا اللهم اجعلنا ممن صام رمضان وقام ايمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان وقام ايمانا واحتسابا. واجعلنا من المؤمنين الصائمين المحتسبين. وتقبل دعانا وتقبل سائر عباداتنا وتمم تقصيرنا. وعن رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا والمسلمين من النار. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. جماعه بنشنتها تقصير المنير. yang dimata Allah sekalian Pagi ini kita bersama surah An-Nasr Iza ja'an Nasrullahi wal Fatah Untuk mengambil berkat kita baca sama-sama dulu -sama ya Halaman 456 Tafsir Al-Munir Edisi Melayu A'udzubillahiminasyaitanirrajim <tik> Bismillahirrahmanirrahim اذا جاء نصر الله والفتح ورايت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا Allah mafir warhamna wa tuba'ilina inaka anta tawabur rahim Bila baca ayat seperti ini Ayat yang mengandungi istighfar Dengan taubat Was taufirhu innahu kana tawaba Kita digalakkan berdoa Allah mafir warhamna wa tuba'ilina inaka anta tawabur rahim Ataupun mana-mana doa yang sama maksud dengannya yang penting Allah menyuruh kita bertasbih fasabbih menyuruh kita bertahmid bihamdi rabbika menyuruh kita beristighfar dan Allah itu menyanjung zatnya yang maha agung innahu kana tawwaba bahwa Allah itu maha penerima taubat ya cepat-cepatlah minta ya Allah terimalah taubat kami ampunlah dosa kami rahmati kami ya Allah Allah maghfir warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim kita sorot secara ringkas dulu maksud ayat ini ya. Sebelum kita bersama Tafsir Al-Munir. Di awal ayat ini Allah memperingatkan. Iza ja'a nasrullah. Apabila datang pertolongan Allah. Wal fatah. Dan peristiwa fathu makkah. Penaklukan Mekah. Merebut Mekah semula. Setelah Rasul diusir dari Mekah. Setelah Rasul mau dibunuh di Mekah. Kemudian lari malam. Berhijrah. Dengan terpaksa. Kemudian Rasulullah masuk ke Mekah semula, tak ada peperangan, tak ada pertumpahan darah dengan secara aman. Ini janji Allah jauh lagi sebelum peristiwa berlaku. Apa maksudnya? Inilah salah satu muajizat Al-Quran menceritakan benda yang akan terjadi. Subhanallah, jauh lagi sebelum peristiwa ini berlaku Allah mengatakan bahawa Mekah akan direbut semula. Pada saat itu wara'aitan nas yadkhuluna fi dinil afwaja. Wara'ita, engkau akan menyaksikan sendiri, engkau akan lihat sendiri masyarakat penduduk jazirah arabia akan masuk berbondong-bondong, berkumpul-kumpul, berduyun-duyun menganut agama Allah. Subhanallah. Pada saat itu fasabbih. Bertasbihlah. Disuruh membaca subhanallah. Bihamdi rabbik bertahmidlah. Disuruh membaca alhamdulillah ataupun wabihamdi. Wastaghfirhu beristighfarlah. Tiga perintah, tasbih, tahmid dan istighfar. Beristighfarlah innahu kana tawwaba. Allah Maha menerima taubat hamba yang beristighfar. Lalu apa? Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak turunnya surah ini kata istri kesayangan baginda Aisyah anha, kata Aisyah Rasulullah mengubah bacaan rukuk dan sujud menukar bacaan rukuk dan sujud apa yang apa tukarannya gantinya ada dalam halaman 458 ataupun 459 tapi tidak ada berbaris ya subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma aufirli subhanaka subhanaka rabbana bihamdika allahumma aufirli dia ada banyak versi ada yang subhanakallahumma ada allahumanya kalau di sini tidak ada allahumanya subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma aufirli inilah baca dibaca baginda di waktu rukuk dan sujud sampai Meninggal dunia sampai wafat. Subhanallah, itulah pembukaan kepada uh, tafsir Surah An-Nasr. Kita lihat di awal nih, Surah An-Nasr, Surah Madaniyah, alaman, 453, ya Surah An-Nasr, Al Surah Al-Madaniyah, artinya diturunkan di Medina ataupun setelah, setelah era Medina, bukan Surah Makiyah, ya. Namanya, kenapa dikatakan Surah An-Nasr? Surah Adakah nama lain selain daripada An-Nasr bagi surah ini? Surah ini dikatakan Nasar, Nasr, An-Nasr karena ada di awal surah tadi Iza ja Nasrullah Perkataan Nasr diambil pada Nasrullah Artinya pertolongan Allah Apabila datang pertolongan Allah dan kemenangan wal fatah Surah ini ada nama lain yaitu Futuh Futuh itu pembukaan penaklukan Mekah ada juga nama lain Taudi' Kalau tulisan ruminya Jauhnya Ta Waw Dal Ain Ya Dal Ya Ain Ta Waw Dal Ain Ya Taudi' Artinya Surah yang menyatakan Rasulullah akan meninggal dunia Rasulullah akan pamitan Akan meninggalkan umat Untuk Selama-lamanya hingga ke hari pembalasan jadi tiga nama surah ini ya, Surah An-Nasr, Surah al futuh Surah At-Tawdiq. Apa kaitan surah ini dengan surah sebelumnya yaitu Surah Al-Kafirun? Dalam Surah Al-Kafirun menghuraikan tentang apa? Perbezaan utama agama Islam yang diutuskan Rasul menyampaikannya dengan agama kufur. Sana ada kafirun, nama surahnya pun kafirun. Surah orang-orang kafir. Sementara dalam surah Nasr ini pula Allah menjelaskan bahawa agama golongan kafir tersebut akan lenyap, agama yang dianut oleh orang kafir dan musyrik akan berkubur dengan datangnya penaklukan Mekah. Manakala agama Islam akan tetap utuh dan mendapat pertolongan Allah ketika sampainya waktu kemenangan akan menjadi anutan penduduk kepulauan Arab. Surah ini juga menerangkan tentang kurnia pertolongan Allah dan kemenangan untuk nabinya. Kemenangan itu dari Allah ya. Iza ja'a Nasrullah. Islam akan tersebar luas. Orang ramai akan berdoi-doiun memeluk agama Islam dan surah ini juga menyatakan ajal nabi sudah dekat. Tugas sudah selesai dan nabi akan dipanggil ke rahmatullah. Kandungan surah secara umum Secara keseluruhannya surah ini membicarakan mengenai pembukaan kota Mekah Dan kemenangan Nabi Muhammad SAW dalam menghadapi kaum musyrikin Melalui kemenangan tersebut Islam akan tersebar luas di semenanjung tanah Arab Dan terhapuslah kesyirikan dan kekufuran dan orang menyembah berhala akan lenyap Surah ini juga mengandungi pemberitahuan mengenai dekatnya ajal Rasulullah SAW Oleh itu baginda diperintahkan bertasbih bertahmid dan beristighfar. Subhanallah indahnya ya penghujung usia Rasulullah Sallam disuruh bertasbih, bertahmid dan beristighfar. Kelebihan surah An-Nasr halaman 454. Surah An-Nasr ini memiliki kelebihan yang tersendiri dalam tafsir surah ini. Surah Zilzal, Zilzal, Zilzal itu dalam surah Zilzalah itu ya. Dinyatakan ada hadis dari Imam Tirmizi mengatakan surah zilzal itu dia punya keutamaan seperempat Al-Qur'an. Dan surah An-Nasr juga menyamai surah zilzal. Artinya bila kita baca surah An-Nasr 4 kali sama dengan membaca suratul Ikhlas 3 kali. Menyamai satu khatam Al-Qur'an. Ayo kita baca dulu yang 4 kali. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاء نصر الله والفتح ورايت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إذا جاء نصر الله والفتح Para aitanna sayadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kanat tawwaba Allah maghfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat rahim jangan lupa berdoa di penghujung surah ini karena doa makbul kalau kita berdoa sesudah membaca Al-Qur'an atau sebagai merespon menanggapi kalamullah baik Alangkah indahnya bila balik rumah nanti dari masjid salihin baca izah jana sallallahu mungkin yang empat kali dibaca itu mungkin setengah minit katalah setengah minit 30 second dapat nilai seperti satu khatam Al-Quran kalau dari masjid ke rumahnya 10 minit berarti dapat nanti 10 kali 2 20 khatam Al-Qur'an. Begitulah merebut fadilat kalamullah. Di samping kita membaca suratul Ikhlas juga dan surah-surah lain, sisihkan agenda Anda dan keluarga bersama surah An-Nasr karena sudah diberi tawaran di sini. Antar anak sekolah, ambil anak sekolah, pergi kerja, balik kerja, pergi ke masjid, balik ke masjid. Perbanyaklah membaca surah-surah yang sudah dianugerahkan Allah di hati kita kita sudah menguasainya, jangan tidak direbut peluang ini. Rebutlah dalam bulan Ramadan dan di luar Ramadan juga. Tayyib, kelebihan surah ini juga dapat diketahui melalui hadis yang dikeluarkan oleh An-Nasa'i daripada Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah berkata, Ibnu Abbas pernah berkata kepadaku katanya, "Wahai Ibnu Utbah, adakah kamu mengetahui surah yang terakhir turun di dalam Al-Qur'an?" Sahabat dengan sahabat bertanya, apa itu surah terakhir turun dalam Al-Quran Ya katanya Yaitu surah An-Nasr Surah An-Nasr Surah yang terakhir turun Beliau berkata Benarlah katamu itu katanya Betullah itu Surah An-Nasr surah yang terakhir turun Artinya apa Mesejnya sangat penting Apa mesejnya tadi Menyuruh bertasbih Menyuruh bertahmid ...menyuruh beristighfar. Di mana diterapkan? Baginda menerapkannya dalam rukuk dan sujud. Baginda menerapkannya dalam rukuk dan sujud. Subhanallah. Apa, apa tadi bacaannya? Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allah maufirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allah maufirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allah maufirli. Menurut hadis Aisyah... ...dikatakan banyak sekali dibaca baginda. Artinya bukan tiga, bukan lima, bukan tujuh. Baginda membaca banyak doa ini di penghujung usianya. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ufirli. Baik. Diriwayatkan juga oleh dua orang hafiz yaitu Abu Bakar Al-Bazzar dan Al-Baihaqi daripada Ibnu Umar. Ingat kemarin nama Ibnu Umar ini siapa? Kemarin ingat kak ibnu Umar ini namanya siapa ini ibnu Umar anak si Umar katanya siapa namanya Abdullah jangan lupa ya kalau dicakap ibnu Umar namanya Abdullah kalau dicakap ibnu Abbas namanya Abdullah kalau dicakap ibnu Mas'ud namanya Abdullah kalau dicakap ibnu Amr bin Al As namanya Abdullah empat orang sahabat Nabi yang sama namanya ibnunya ibnnya berlain Ibnu Umar berkata surah ini surah An-Nasr diturunkan kepada baginda pertengahan hari tasyrik artinya musim haji maka baginda faham bahwa itu adalah tanda pamitan atau wada' meninggal baginda akan wafat Rasulullah terus-menerus menunggang untanya Al-Qaswa dan berangkat. Kemudian baginda berkhutbah kepada orang ramai dengan khutbah yang masyhur yaitu khutbah yang disebutkan dengan khutbah hajjatul wada'. Itu kata Abdullah bin Umar. Kenapa apa sebab turunnya surah ini? Terdapat satu hadis yang menceritakan mengenai sebab turun surah An-Nasr diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam hadis lain juga daripada jalur Ibnu Abbas radhiyallahu anhu radhiyallahu anhumah... sesungguhnya Umar bin Khattab telah mengkategorikan aku aku tuh Ibnu Abbas tuh ya yang bercerita ini Abdul Abbas katanya Umar bin Khattab telah mengkategorikan dirinya bersama tokoh-tokoh yang menyertai perang Badar artinya tokoh sahabat-sahabat nabi yang senior Abdul bin Abbas masih muda belia satu hari katanya Umar bin Khattab memanggil Abdullah bin Abbas bersama tokoh-tokoh kenamaan di kalangan sahabat Nabi yang sudah senior. Ibnu Abbas jauh lebih muda berbanding dengan tokoh-tokoh berkenaan. Sebagian dari mereka ada yang merasa sesuatu istimewa di dalam diri mereka. Pada suatu hari Umar memanggil mereka termasuk aku kata Abdullah bin Abbas Ibnu Abbas menjelaskan pada hari itu aku beranggapan bahwa Umar memanggil aku bersama mereka tidak lain hanya ada mesej yang penting. Umar bertanya berkata tu bertanya apa pandangan kalian mengenai ayat izaja anasrullah Umar menanya tokoh-tokoh sahabat bersama mereka ada Abdullah bin Abbas budak muda belia ditanya oleh Umar apa maksud ayat ni katanya ada di antara mereka, di antara sahabat yang senior menjawab Allah memerintahkan kita supaya bertasbih kepadanya dan beristighfar Apabila kita menang dan beroleh kejayaan Mereka melihat yang tersurat saja Tidak nampak yang tersirat Sahabat Nabi yang kenamaan melihat yang tersurat saja Tetapi sebahagian daripada mereka berdiam diri dan tidak berkata apa-apa Ada yang tak komen Ada yang tak mampu komen Umar pun bertanya kepada ku kata Abdullah bin Abbas yang masih budak belia Umar menguji aku apa pandangan kamu sama dengan pandangan mereka wahai Ibn Abbas maka aku pun menjawab tidak katanya bukan itu maksudnya maksud ayat ini bukan yang tersurat itu Umar pun bertanya kalau begitu apa pandanganmu kata Abdullah bin Abbas surah ini diturunkan sebagai tanda ajal Rasulullah sudah dekat kata Abdullah bin Abbas Umar menguatkan Umar berkata aku pun sama pahamku denganmu katanya samalah tu pandangan kita ada sahabat yang melihat secara zahir saja ada yang berdiam diri tidak ada komen tapi Abdullah Abdul bin Abbas yang pernah mendapat doa Nabi Muhammad ya. Nabi Muhammad pernah mendoakannya secara khusus Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, kuatkanlah kefahamannya. Kuatkanlah kemampuannya dalam memahami teks-teks agama terutama Al-Qur'an. Doa Rasulullah khas kepada Abdullah bin Abbas, maka dia dengan itulah ya dia dapat keberkatan, dia boleh melihat yang tersirat di balik yang tersurat. Mudah-mudahan kita lanjutkan lagi ya waktu turun surah ini. Kita lanjutkan lagi. Sebagai penutup kita kita baca empat kali lagi ya satu khatam Al Quran nilainya. Amin. Billahi Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fatah. Waraaitan nasayadululun fi dinillahi afwajah. فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاء نصر الله والفتح ورايت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاء نصر الله والفتح ورايت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاء نصر الله والفتح و رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستوفره إنه كأن توابا صلّى الله العظيم الله مُعفّر لنا ورحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحانك اللهم ربنا بحمدك الله مُعفّر لي سبحانك اللهم ربنا بحمدك الله مُعفّر لي سبحانك اللهم ربنا بحمدك الله مُعفّر لي, لي. وللمسلمين والحمد للرب العالمين الحمد لله آمين اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وأرضعنا يا كريم اللهم نوّر قلوبنا بالقرآن اللهم نور قلوبنا بالقران اللهم نور قلوبنا بالقران واشرح صدورنا بالقران واغفر ذنوبنا بالقران العظيم يا مجيب السائلين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جاهلنا وارزقنا تلاوته انا الليل واطراف النهار على الفجر الذي يرضيك عنا على الوجه الذي يرضيك عنا يا كريم اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا، اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا، اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا، واحفظنا وهفز سلطاننا، اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين، اللهم اغفر سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين واحفظنا من كل سوء، واحفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا، وهو أرحم الراحمين، وهو أحكم الحاكمين واحفظنا بما حفظت بعبادك الصالحين واحفظنا بما حفظت بعوليك المتقين واولئك المقربين يوم جمع السائلين اللهم <سؤال> مكتوب لنا كل الخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير اللهم مكتوب لنا كل الخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير انك نعم المولى ونعم النصير وارحمنا وارحم امواتنا واموات المسلمين اللهم ارحم امواتنا واموات المسلمين اللهم ارحم اهل القبور منا يا مجيب السائلين اللهم ارحم اهل القبور منا ومن المسلمين يا مجيب السائلين وارحمنا اذا ما صرنا الى ما صاروا اليه اللهم ارحمنا اذا ما صرنا الى ما صاروا اليه اللهم أَرْحَمْنَا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد رب العالمين آمين آمين تقبل الله منا مِنْكُمْ